Saya dah berhenti kerja tapi majikan saya tersilap masukkan duit caruman. Kalau tersilap kena pulang balik. Boleh tak pulang balik? Boleh. Ha, pulang balik. Kita order nasi goreng telur mata satu. Kita balik tengok dua nasi goreng. Faham? Maka boleh makan. Esok kita pergi bayar balik. Haji Mak semalam kan kita beli nasi goreng sebuku. Haji Mak salah hui dua buku. Jadi kita makan dah sebuku. Ulama' benarkan makan yang lebih itu. Tapi esok kena pergi ganti. Atau mitok halal. Faham lagi? Jadi Haji Mak hui saya dua buku. Haa, nampak? Jadi saya ni kalau Haji Mak tak halal, saya nak ganti balik harga si goreng. Faham? Haji Mak kata, Allah, kawan aku dari kecil, sekolah sama sampah kebesar. RM8. Ah, ya RM8 lah. Haji Mak, Haji Bakhil namanya. Okay, tak? Tak? Haa, kena bayar. Itu cara dia, okey? Haa. Apa-apa tersalah, boleh makan kerana jauh. Tak wajib kita bahas tak kereta menyusah pula. Ganti esok hari. Nah, ini istihad ulama', okey? Haa.